This is the syllabus for 9th Q. Left hand straight. Judan Junzuki. Each. Ni. Sam. Shi. Go. Medium speed. Ich. Ni. San. Si. Go. Yip. Jodan. Agi uke. Which? Ni. Sam. Si. Go. Medium speed. Which? Ni. Some. She. Go. Hit. Step in. Chudan soto uke. Ichi. Ni. Some. Go. Medium speed. Itch. Ni. San. Si. Go. Mainigi. From Gidan Kakiwaki Uke. Mai. Ich. Ni. San. Shi. Go. Change. Ich. Ni. San. Shi. Go. Hey. Os.